Okay, mula buka belakang. Buka ni skru satu skru ni je. Satu skru dia buka. pakai screwdriver Phillips kan, Phillips. yang bunga tu. Okey. Dan ni boleh buka. Boleh buka keluar. Okey. Tapi nak pasang dia agak payah sikit, kena lock atas ni. Okey. Buka dan minyakkan dekat tempat batang jarum tu. Batang jarum. Bila kita ni batang shaft jarum ni. Okey, shaft jarum tu Minyak minyakkan. yang situ je. Okey. Sebab kita nak jaga supaya dia punya chassis tu jangan membesar. Okey. Bila dia membesar, dia dah boleh Bergoyang lah. goyang depan belakang. Okey okey. Kiri kanan tak apa. Okey. Depan belakang tu kita takut. Okey.